Ringan deh. Kangkel. Kangkel. Ayo. Yin kangkel mah? Yin kangkel mah tak lah, tak lah. Nak kena nama tak tua. Ni boleh tak lah, tak lah. Biji rang tak kena sil lah. Apple tak kena. Mandi sil ke barang dah wakin ha? Kangkel ko. Ia ada sokongan ya kan? Nama-nama aku mat naha. Nama-nama aku mat naha. Apple sistem tak kaya. Nak kulit tak lama? Weh, tak lah. Kami menkujan ada usah gelbok pak ingha. Ini kangkel ba. Menan kok nong je nak. Kusung tong em song ta dau tana ni na. Hai aku. Angu ba jalak tong ya. Sawa khari apa? Angu ya. Irang tane. Wan sawa apa ya? Michkan takim na nak ple. Sana ibak barang. Sim tu kizil mai ba. Hai ak cing buda. Nama aku. Hap panti hap mi apa tak kabar rah ni? Gemgen. Gigi sa syuk para rah. Angan tangko di misukat cewa zaman misukat na. Ang apa hap ni apa hap panti tak kapan? Ceng ha, bos aksan ma. Yang di salbum mungkin ada dah job li. Hai babo, hai babo inna. Aksan di babo dah. Sing mah cia. Cia. Hai, mai ke bakar kin mah? Nong na nam. Jalak nong lai, cina. Mai ke bakar kin mana? Gua. Ngapsan ibarat tukang mama nangko. Woi judang nanti yang cara bos kita sudah. Ah, oi. Hai, khusyuk ni cermbu. Nama nama haya. Mandrang ni bawa angkut ni buku bayak. Hai. Apa tuh? Tak lekang angkut bayak. Pasal kon kat mandu ni nih, kalau pasal pagar jok. Tuai. Ya mandi nama. Karena abi tu mana masih cikin. Tuai. Ya abi kau tu ingat dia. Abi kau ha. Ayo. Baham ni lah bapa tu mana hati mu. Ini bapa ang ni. Ini bapa macam cuma ini bapa. Oh. Deh. Baham ni rambarang dia. Deh. Macam ni lah.